This is your friendly orangutan, previously known as Tan, and I'm your kawaii Tan Speakers Corner. Today I have a public announcement. It's actually not my announcement, it's actually from Mahathir, who is our the Malaysia oldest and longest serving Prime Minister. And he made an announcement on his YouTube channel yesterday. Everyone can go check it out. So in the name of Dr. Mahathir Muhammad bin Kecoh satu Malaysia bila tular video seorang lelaki dalam kereta yang dikatakan menghina agama Islam. Mencetuskan kemarahan rakyat, Polis Kuala Lumpur tak ambil ringan isu ini. Dengan pantas Ketua Polis Kuala Lumpur, Dato' Rusdi Mohamad Isa, umumkan siasatan rasmi dan kertas siasatan pun dah dibuka. Difahamkan lelaki ini menggunakan akaun media sosial Tan Chong Ren atau Tan Speaker Corner untuk buat naik video berdurasi seminit empat saat yang penuh dengan kata-kata negatif terhadap agama Islam. Kes ini sedang disiasat di bawah beberapa akta termasuk Seksyen 298A Kanun Keseksaan. Kes ini sedang disiasat di bawah beberapa akta termasuk Seksyen 298A Kanun Keseksaan, Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 serta Seksyen 14 Akta Kesalahan Kecil 1955. Menurut Dato' Rusdi, suspek telah dikenal pasti dan dalam proses untuk diambil keterangan. Walaupun buat masa ini, individu tersebut sedang menerima rawatan mental di hospital. Dato' Rusdi juga ingatkan masyarakat supaya jangan terus sebarkan video itu sebab risau ia boleh mencetuskan lebih banyak kekecohan dan ketidaktenteraman. Kita kena faham walaupun kita marah dengan tindakan individu ini, lebih baik serahkan kepada pihak berkuasa untuk ambil tindakan sewajarnya. Polis janji akan ambil tindakan tegas terhadap sesiapa yang cuba merosakkan ketenteraman awam dan keselamatan negara. Jaga perpaduan, hormati agama masing-masing dan biar undang-undang jalan dulu. Doktor. I hold him up. Fuck your Islam! Huh? Dia syok.